Waduh, udah lu menang. Hinata. Sakura. Gila. Gua tidak akan mempermalukan suamiku. Sasuke. Jiraya. Jiya Ryota. Boruto. Naruto. Obito. Siapa itu? Kiba. Oke. Okay. Siapa itu? Madura. Apa itu? Madara. Oh iya ya, Madara, Madura. Iruka. Minato. Minta aja. Aku menang dong. Oke. Okay. Thank you, Ki. Fishbone. Thank you.